Yalah, dengan adanya program ni, sekurang-kurangnya kita lebih bersemangat lah untuk apa, mengurangkan berat badan, nak maintain lah kan. Tu yang penting lah. Sebab apa kita tahu lah, kalau kita tak jaga dari sekarang ni, nanti kalau berlebihan berat badan, maka banyak komplikasi yang lain lah. Yang penting dia sebenarnya kalau kita tengok dari segi pemakanan, senaman, semuanya berkait rapat lah. Hari ni saya nak cerita pasal apa, pemakanan lah. Boleh. Saya start saya tahu Okay, nampak slide ya? Okay Nampak. Okay, kita teruskan kita punya ceramah ni. Tajuk kita makan betul-betul makan. Betul-betul makanan. Mana betul Makan betul-betul makanan. Itu tajuk kita lah. Isi kandung air filter ni sebenarnya kita ada 3 mesej yang utama lah. Pertama menetapkan waktu makan utama. Kedua, mengamalkan konsep suku separuh. Okay, kita dah tengok, biasa tengok kan suku separuh ni di mana-mana di klinik ke mana ada gambar pinggan tu kan. Yang ketiganya ialah hadkan minuman manis lah. Itu 3 konsep kita bagi untuk apa, untuk pencerahan sebagai mengawal pemakanan lah. Hadkan manis-manis ni sekarang bulan puasa kan, agak sukar juga tapi kalau boleh kita cubalah kita hadkan minuman manis ataupun makanan yang manis-manis lah. Sebab benda-benda ni kalau yang manis ni berlebihan memang tinggi kalori dan bertambah berat badan. Okay. Pertama, tetapkan 3 waktu makan utama. Okay. Pertama sarapan pagi. Kalau sarapan pagi ni, kalau kita sepatutnya antara 7 pagi hingga 8:30 pagi lah, itu sarapan pagi. Yang keduanya, makan tengah hari di antara pukul 12 tengah hari hingga pukul 2 petang. Okay, makan malam 3 hingga 4 jam sebelum tidur lah. Itu kalau kita ikutkan dia punya tata cara yang sepatutnya, macam tu lah. Kalau boleh 3 ni utama ni kita jagalah. Kalau kita nak diet pun, kita disarankan jangan skip makan lah. Sebab kalau kita skip makan, contoh sarapan dia tak sarapan, atau tengah hari lambat sampai pukul 1-3 makan. Jadi kalau selepas makan tu nanti lagi banyak kita ambil. Biar kita ambil sikit 3 pecahan utama ni, sarapan, makan tengah hari, makan malam. Itu lebih baik lah cara diet yang betul. Okay. Sarapan sebelum jam 8:30 pagi kita dah sarapan. Sebab apa kenapa perlu bersarapan sebelum 8:30 pagi? Sebab proses pengadaman paling tinggi waktu pagi. Maksudnya kalau kita makan lebih sikit pagi tu, pengadaman cepat. Dan dia akan mengekalkan tenaga bagi kita lah. Penting kita ambil sarapan, jangan skip sarapan. Okay. Sarapan macam biasalah, sarapan terpulang pada individu lah. Kalau yang penting, kalau kita nak ambil tu macam susu ke teh ke kopi pun terpulang lah. Kalau susu ni, kalau kita yang dah berumur sikit ni, low fat lebih baik lah. Low fat. Kalau kita teh kopi tapi jangan ambil susu manis lah. Kalau boleh kita jangan ambil sekali tarik tu lebih kandungan kelima dengan gula ni. Yang lain mi goreng, putih goreng, boleh semua sarapan tu boleh ambil lah. Okey, makan tengah hari 12 hingga pukul 2 petang lah. Bila makan tengah hari ni, kita ambil konsep yang suku separuh tadi yang penting.
maksudnya suku nasi, suku lauk, separuh sayur dengan ikan lah. Jadi air kosong. Jadi itu lebih bagus lah itu makan tengah hari. Kita elakkan lah kalau sesekali tu mungkin boleh, maksudnya kita elakkan lah daripada ambil macam teh ais ke, Nescafe ais ke waktu makan ni. Karena kalau kita ambil air yang berkafein ke, yang ada soya ke waktu lepas makan tengah hari, sebenarnya tak bagus juga sebenarnya. Akan berlaku mengurangkan penyerapan zat-zat besi daripada makanan yang kita makan tu. Jadi kita lebih ambil air kosong itu yang penting. Dan kalau kita ambil yang manis ni pun sebabnya kalori tinggi lah, akan bertambah kalori. Okey, seterusnya waktu makan malam ni sebaik-baiknya 4 jam sebelum tidur lah. Tapi kita boleh ambil anggaran lah 6.30 hingga lepas tengah malam kita makan, itu lebih baik ya. Dan jumlah yang kita makan malam tu kalau boleh kurang sikit daripada tengah hari lah. Sebab apa? Sebab tengah hari kita macam pukul 1 pukul kita makan sampai ke malam, banyak masa lagi makanan akan dibakar, tenaga akan digunakan. Tapi kalau kita ambil malam ni heavy sangat, nanti tidak dibakar habis, disimpan jadi lemak juga. Jadi kalau boleh contoh, kalau kita diet sekarang, tengah hari kita makan dalam 2 sendok lebih sikit. Mungkin tengah hari malam kita boleh ambil 1 sendok je, tapi maintain lauk lah, lauk yang sama, sayur lebih, tak masalah. Okey, betul 3-4 jam sebelum tidur. Okey, makan betul-betul 5 kemuliaan makanan setiap hari Kalau kita tengok piramid ni, pertama ialah buah-buahan, biji-bijiran, hasil bijirin, ikan, ayam, daging, dan kacang, susu dan produk susu, benda yang atas sekali tu ialah minyak, lemak, gula dan garam kan. Itu yang paling kita kurangkan lah Okey, untuk tuan-tuan dan puan sekarang ni sebenarnya kita piramid dah tukar tau. Piramid 2020 ni dah tukar pada yang baru sebenarnya. Bezanya kalau piramid lama, bahagian bawah ni bijirin, tapi sekarang tukar bijirin arah nombor 2, bawah ni sayur-sayuran dan buah-buahan. Sebab sekarang ni pentingnya bijirin ni kita kena jaga jangan terlampau banyak lah. Sebab apa, karbohidrat ni kalau banyak dia akan menggemukkan Tengok kalau sekarang ni sayur-sayuran 3 sajian, buah-buahan 2 sajian, nasi ini bihun, kucau, kemudian keladi, keledek, lembu. Mana yang bijirin tu 3 hingga 5 sajian lah. Maksudnya 3 hingga 5 sajian ni daripada sarapan sikit, makan tengah hari sikit, malam sikit. Jadi dalam 3 hingga 5 sajian. Itu bergantung pada keperluan kalori lah. Kalau kata ikut kerjaan lah, kalau kata dia memang bekerja tenaga yang guna banyak kan, lebih sikit dia punya sajian karbohidrat kan. Tapi kalau macam kurang lah, itu yang penting susu dapat susu, protein, dan yang atas sekali ni biasalah atas sini lemak, minyak, gula dan garam lah. Bila yang paling atas ni, yang paling hard penggunaannya kita kurang lah, jangan banyak sangat sebab apa, kalau katalah lemak ni kalau terlalu banyak nanti semua boleh meningkatkan berat badan kan. Lemak, minyak, gula, garam ni semua kita hadkan penggunaannya. Ini yang tadi saya cakap adalah hadkan pengambilan lemak, minyak, gula dan garam. Ikan, kalau protein kalau kita pilih protein dia dalam 2 sajian hingga 3 sajian lah. Tapi kalau protein ni, kalau pemilihan ni yang paling elok ialah kita pilih daging putih lah. Daging putih ni apa dia? Ayam dengan ikan. Lebihkan ayam dengan ikan lah. Kalau ayam pun kita ambil sebenarnya yang paling okey, kalau kurang yang banyak lemak ialah bahagian kepak dengan perut. Atau kulit semua tak boleh makan lah, ambil bahagian dada isi. Itu baiklah, sebab tu dia kurang lemak dia, kurang kalori dia bahagian dada. Dan ikan baiklah, lebihkan ikan kalau kata
Susu pula kalau susu pilihan yang baik ialah dia ada tiga susu sebenarnya. Kalau kita tengok pertama, full cream, low fat, dan apa satu lagi yang tanpa lemak tu, ada satu lagi lah yang susu full cream, low fat dengan bukan fresh milk, dia satu lagi dia satu lagi tak apalah, nanti kita tengok seterusnya, kita akan pergikan yang tu. Mengenai karbohidrat pula, kalau karbohidrat ni sebenarnya kalau pemilihan ni ialah yang bergiling penuh lah sebenarnya. Kalau bergiling penuh ni yang banyak serat lah, macam kata roti-roti yang berserat kan. Kalau nasi-nasi ni, kalau beras-beras ni sebenarnya beras perang, okey lah beras perang, ataupun beras parbol kan, yang beras rebus, so semua okey lah, terbaik untuk. Sebab apa, kalau kita sebenarnya kalau kita pasal beras perang ni, pertama apa sebab baik dia, dalam beras dia warna coklat, sebab merah, kemerahan. Maksudnya kemerahan ni dia punya prosesan tu, dia tak buang dia punya selaput minyak dia tu. So minyak ni akan mengurangkan kolesterol. Yang keduanya, beras perang ni dia punya fiber tinggi lah. Itu pilihan sayur-sayuran lebih dari 3 saja. Kalau sayur-sayuran boleh lebih dari 3 saja. Sebab apa? Tapi jangan sayur-sayuran yang berubi lah, macam keledek, labu, ubi tu dia macam nasi juga ni, macam yang berdaun-daun pun lebih. Tapi kalau buah-buahan nak kena kontrol juga. Buah ni dua saja dah cukup, jangan berlebih lah, dua saja air kosong macam biasa kena 6 hingga 8 gelas satu hari lah. Tapi kalau kita lagi aktif, banyak bersukan, lebih banyak kita minum lah ni vitamin C lah, ni yang saya cerita tadi inilah kalau buah ni, kalau satu sajian maksudnya satu potong betik, tembikai, betik, apple ni. Kalau pisang ni sebenarnya, kalau pisang berangan sebiji lah, kalau pisang mas 2 biji, kalau jambu ni dalam separuh lah kalau buah rambutan dalam 4 hingga 6 biji, durian ni 13 dah satu sajian kalau kismis dalam satu sudu besar. Kalau sajian untuk jambu air dalam 8 biji, laici 4 hingga 6 biji, anggur 5 hingga 10 biji, itu satu sajian kalau manggis ni dalam sebiji ni dah cukup lah, dia sangat-sangat manis lah. Sebiji dah kita satu sajian sayur-sayur ni tak salah, dia ikut sayur-sayuran ni lebih pada ikut yang macam cawan yang ada telinga ni kan. Kalau macam separuh ni dia satu sajian lah. Kalau yang berubi-ubi sikit dia separuh lah. Ini tadi Okey, yang kumpulan kedua tadi, nasi, mi, roti, bijirin, produk bijirin dan ubi-ubian fungsinya untuk membekalkan tenaga, membekalkan karbohidrat kompleks, sumber vitamin B, mineral dan membekalkan serat makan secukupnya 3 hingga 5 sajian sehari lah. Maksudnya kalau kita kalau kita pagi tu kita dah ambil satu sajian macam mi sikit, macam satu sajian kan. Kalau tengah hari tu kalau kita ambil lagi nasi dalam 2 sendok dah satu sajian. Kalau malam kita ambil dalam lagi 2 sendok tu dah satu sajian. Jadi dia kurang 3 hingga 5 sajian lah. Jadi, kalau dapat macam tu pun kita memanai, jangan tambah lagi, cukup untuk bekalkan tenaga kan. Okey. Syukur juga kalau kita tengok gambar ni, kalau nasi satu cawan ni 2 sendok, sama juga kalau mi bihun ni macam 1,5 sikit lah cawan dia, tambah 1,5. Kalau roti ni 2 keping, sebenarnya roti 2 keping dia nilai kalori dia sama dengan 2 sendok nasi. Sama juga dengan ubi kentang. Kalau ubi kentang ni 2 biji saiz sederhana, sama juga dengan berat nasi secawan ni, dia punya nilai kalori. Yang saya cerita tadi pasal sumber protein tadi lah. Kalau protein tu, kalau pemilihan yang, kalau kita nak berdiet ni, pemilihan yang terbaik ialah kita ambil daging putih tadilah. Maksudnya daging putih ni banyakkan ikan dengan ayam lah dan kita ambil kalau boleh kulit-kulit tu pun semua minyak tinggi lah. Kita jangan ambil kulit dan
Kita ambil yang, kalau cara masak pun dia mempengaruhi juga. Contohlah kalau kita bab macam ni, kalau kata dalam seminggu tu, kalau kita hari-hari bergoreng dan bersambal-sambal, memang potensi untuk berat tu bertambah lah. Maksudnya kalau makanan yang banyak berminyak, berlemak tu, kalori dia tinggi. Saya bagi contoh lah, kalau satu sudu teh kan, satu sudu teh sudu tu kecil tu 5 ml minyak, dia bersamaan dengan 45 kalori. Itu dia punya minyak lah. Saya boleh contoh kalau kata seekor ikan kembung saiz sederhana, kalau kita panggang dia, bakar dia baru dalam 80 kalori. Tapi kalau kita goreng dia jadi 150, jadi tambah separuh lagi, bertambah lagi. Maksudnya kalau benda yang kita dapat elakkan lah, yang bergoreng-goreng tu, kerapan kita elakkan, dia baiklah untuk mengurangkan kita punya pengambilan kalori lah. Jadi bila kurang pengambilan kalori ni, jadi berat kurang sikit lah kenaikan dia. Boleh kita dalam proses pengambilan tu akan ada hasil lah. Maksudnya kita cuba pemilihan lah, terutamanya macam sambal-sambal tu. Kalau suka makan sambal-sambal yang berminyak tu kan, kita kena kurang lah. Kalau sambal yang tumbuk macam sambal belacan, sambal yang tumbuk-tumbuk tak ada goreng tu okey lah. Tapi kita kurangkan belacan, yang banyak belacan pula nanti masin kan. Jadi pemilihan lauk-lauk ni yang penting, kita jaga dia punya kandungan berminyak, berlemak tu kita kurang. Kalau sama juga dengan kuah-kuah lah, kalau kuah-kuah kari ke kuah-kuah mana yang berkosakkan santan boleh ambil, tapi kita jangan sampai banjir lah kita makan tu. Maksudnya sekali makan tu mungkin 2-3 sudu lebih sikit, cukup lah. Kalau kita banyak ambil, jadi penambahan kalori ada kat situ. Dan satu lagi, memanglah kalau kita tengok, kalau kekerapan kita ambil banyak digoreng, kita goreng nasi goreng, kalau kerap dia tinggi kalori. Lebih baik kita ambil nasi putih dengan sayur sikit, dengan ikan bakar, itu kalori kurang, tapi dia punya nutrien bagus kan, cukup. Itu bezanya lah makanan yang sihat. Ini contoh satu sajian lah. Kalau ikan ni seekor satu sajian, kalau ikan tenggiri ni sepotong satu sajian. Kalau ayam yang peha ni bawang kulit ni satu sajian. Kalau daging besar kotak mati ni dua ketul satu sajian. Itu maksudnya satu sajian lah. Sup juga ni, kalau untuk kerang 20 biji satu sajian. Ikan bilis 23 cawan satu sajian. Tapi ikan bilis ni tengok juga yang kerap makan jugalah. Ikan bilis ni kalau dia masin lah, dia masin sikit kan. Kecuali kalau nak masak tu dia dah rendam ke apa dia tu okey lah. Tapi kalau ikan bilis ni selalu dia tak bagus juga masin. Untuk pengalahkan darah tinggi kan. Tempe dengan kacang kuda pun sama lah. Kalau satu mangkuk yang cawan telinga ni satu sajian, kalau ni 2 potong ni satu sajian. Tapi ni ni baik untuk kandungan takutnya kandungan zat besi tinggi sama dengan tempe goreng. Tapi kalau dia ada yang confuse kan, dia kata itu kalau minum soya tu tak boleh. Sebenarnya macam kalau ibu mengandung waktu makan utama tengah hari dengan malam, selepas makan elakkan ambil makan minuman yang berkarbonat, berkafein, bersusu lah. Sebab apa? Untuk mengelakkan daripada penyerapan zat besi terhalang. Tapi kalau tempe ni dah pigmentasikan, jadi dia tak ada masalah, okey dia ada zat besi yang tinggi. Ada soalan nak tanya? Teruskan yogurt ni untuk susu lah. Kalau boleh yogurt ni kita pilih yang plain lah, yang plain. Jangan ambil yang berperisa. Sama dengan susu kalau kita beli susu ni, kalau boleh jangan ambil coklat ke strawberry, kita ambil yang plain ni kurang sikit gula lah sebab apa, susu ni memang perlu lah. Susu ni perlu untuk apa? Kalsium kan. Jadi kalau kita nak pengambilannya satu hari sekali pun dah memadai lah. Satu hari sekali. Terutamanya ni kalau kita tengok wanita ni memang biasa kalau osteoporosis ni berlaku pada wanita kan.
especially kalau awal-awal 40-50-an dah osteoporosis. Osteoporosis ni apa dia? Kepadatan tulang tu kurang kan. Jadi kalau ni berlaku, jadi dia kena maintain ambil susu lah. Itu yang penting dia susu Okay, ni yang atas tadi saya cerita lah. Okay, kalau pemilihan minyak sebenarnya minyak, gula, garam kan. Kalau minyak ni di pasaran, saya rasa minyak apa yang baik kalau untuk menggoreng. Kalau sebenarnya kalau kita pilih minyak ni kalau untuk menggoreng, kita jangan gunakan minyak yang mahal macam minyak sayuran, minyak zaitun. Dia tak boleh untuk menggoreng untuk deep frying tak boleh lah, maksudnya dia tak boleh gunakan suhu yang panas. Kita macam renjis-renjiskan, masak sikit-sikit tu okey lah. Kalau kita nak ambil yang nak yang menggoreng tu, kita nak sangat dah okey. Atau smart balance dalam gambar ni pun okey jugalah. Dia dah bahan dia tu dah campur tu memang sesuai ketahanan suhu dia. Tapi walau macam mana pun yang penting penggunaan minyak ni kita kena kurangkan lah. Maksudnya tak perlulah hari-hari menggoreng kan. Jadi itu salah satu cara untuk mengurangkan kita punya jumlah kalori lah. Kalau ada je minyak tu nanti tambah kalori lah, tapi perlu minyak tapi sedikit sajalah. Serat adalah polisakarida tumbuhan yang tidak boleh dihadam. Ia terdapat dalam bentuk larut dan tidak larut. Serat larut ni sumber serat larut adalah bijirin, buah-buahan dan legum serat tidak larut ialah macam sayuran dan dedak gandum. Dia sebenarnya serat ni baiknya untuk memperbaiki fungsi usus, mengurangkan tempoh masa pergerakan usus, mengurangkan kolesterol, mengurangkan risiko kanser kulit telur, mengawal diabetes, membantu dan menurunkan berat badan, menurunkan paras triglyceride. Jadi penting kita ambil banyak sayur-sayuran lah, buat serat dia tinggi kan. Jadi sebenarnya kalau kita diet, kita makan sayur banyak, kita akan rasa kenyang lah. Dia akan rasa kenyang, tak perlu kita ambil banyak nasi kan. Kita ambil sayur lebih tu lebih baik. Dan banyak dia punya fungsi pun serat ni bagus kan, tengok yang ni. Dan sayur-sayuran sebenarnya tak ada kalori, kecuali cara masak je lah. Contoh pucuk paku dia masak lemak kan, dia lemak pekat tu kalori pada santan tu lah. Kalau dia makan sayur tu banyak dia punya kuah tu, maka kalori pada kuah tu. Tapi kalau sayur tu dia tak ada kalori. Cara masak lah, kalau kita menggoreng tu banyak minyak dia gunakan, pada minyak tu lah dia punya kalori tu. Itu yang penting kita nak faham. Serat bertindak sebagai penindas selera, serat. Jadi serat mengirat air dan mengembang. Ia menyebabkan perut rasa kenyang dan boleh membantu dalam penurunan berat badan. Makanlah sayur banyak-banyak. Makan ikut keperluan kalori. Amalkan suku separuh. Okey, suku separuh ni dia macam ni lah, tuan-tuan dan puan, susah pening kepala pasal kalori ni. Pertama, kita konsep kita sekarang ni, kita sarapan, okey, kita ambil 3 utama. Sarapan tadi, tengah hari dengan malam. Okey, bila tengah hari tu amount tengah hari tu tak apa, banyak sikit daripada malam lah. Malam tu kita kurangkan. Itu yang penting. Kalau malam tu dia boleh diet, dia makan lagi sikit lagi bagus lah. Tapi contohlah, kalau dia malam tu dia diet, malam makan sikit, tapi kalau malam nak tidur lapar, apa boleh buat? Rasa-rasanya dia kalau kata malam lapar, apa dia nak makan? Kalau boleh, kalau kacang lagi, kacang lagi, apa rasa-rasa lagi? Buah-buahan. Buah-buahan okey. Tapi jangan kita dah nak diet, contohlah kita makan malam pukul 7 tu sikit,
malam tu lapar pula tak nak tidur kan, kita makan mi goreng ke kuih goreng ke, lagi banyak lagi banyak sampai 400-500 kalori. Kalau boleh kita ambil ni lah, ambil susu dengan lemak secawan, lepas tu kita ambil roti keping atau keping cukup lah, jangan ambil tak payah kaya-kaya semua, tak payah macam kita ambil roti kosong je, keping atau keping cukup, ataupun biskut cracker tu kalau boleh yang paling kurang minyak lah, macam Jacob ke mana apa yang kurang minyak tu kan, kita ambil dalam 3 keping. Sebab tu kalau biskut lemak 6 keping bersamaan dengan 2 sendok nasi, dia punya tu sama juga dengan 2 roti, jadi kita ambil sikit lah, jadi boleh tidur lena. Tidak tu jangan ambil yang apa yang heavy lah, kalau ambil burger sekali ke, kalau kecuali kita outstation lah, kalau kita malam tu berjalan okey lah, macam kita berjalan mana-mana tu boleh makan, tak mesti kita tak tidur kan. Ini kalau kita tidur tu tinggi kalori. Jadi ini kalau anggaran 18 hingga 29 ni, lelaki dalam 2000 kalori kan, perempuan dalam 1600. Kalau umur 30 hingga 59 ni 2,500. Tapi kita anggaran tu itu anggaran lebih kurang lah, dan bergantung pada aktiviti kita lah. Kalau dia berkebun ke apa, lebih lagi. Kalau kita kurang pergerakan tu, kita ambil maintain macam ni, kita dah memadai lah. Okay. Dalam banyak ni tuan-tuan dan puan sekarang ni, kategori mana? Hijau ke? Saya rasa banyak kan yang ni kan, betul? Kategori yang ini atau inilah, saya rasa betul lah. Banyak ini saya harap macam ni okey lah. Kalau macam ni macam ni pun kira ke dah tak apa, sampai